الحمد لله العلي العظيم العزيز الحكيم. Segala puji syukur kepada Allah Ta'ala yang maha tinggi, yang maha agung, yang maha mulia, yang penuh hikmah. خلق الخلق لحكمة وطوى عليها علمه. Menciptakan semua makhluk dengan penuh hikmah dan menyimpan segala rahasia ilmu pada makhluknya. وتكرم بإرسال الرسل وإنزال الكتب منة ورحمة. Dan Allah memuliakan kita dengan kedermawanannya mengirim Rasul yang paling agung, yang paling mulia dengan sifat kasih sayang. هو الغني عن كل شيء وكل شيء محتاج وفقير إليه. Allah maha kaya daripada memerlukan kepada segala sesuatu dan segala sesuatu sangat memerlukan kepada Allah. وميز العقلاء سبحانه وتعالى من بين الخلق بمزايا أعطاهم إياها وجعل للمكلفين سؤالا عن ذلك. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan keistimewaan kepada umat yang mulia ini, dan Allah Ta'ala akan mempertanggungjawabkan setiap orang yang telah baligh dan berakal dari mereka akan tanggung jawab tersebut. والمرجع إليه وهو يحكم بين عباده فيما كانوا فيه يختلفون. Tempat kembali semua makhluk adalah hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan akan dipertanggungjawabkan atas apa yang mereka lakukan dan apa yang mereka perselisihkan. فنشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد. Kami bersaksi bahwasanya tiada Tuhan selain Allah yang Maha Esa, tiada sekutu baginya, segala puji syukur untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. يحيي ويميت. Dialah Allah yang maha menghidupkan dan maha mematikan. وهو حي لا يموت. Dan Allah senantiasa maha hidup, tidak akan mati. بيده الخير وهو على كل شيء قدير. Segala kebaikan berada dalam genggamannya dan Allah maha berkuasa ke atas segala ونشهد sesuatu. أن سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله. Dan kita bersaksi bahwasanya Nabi kita, Nabi Muhammad dan kekasih kita adalah hamba dan utusan Allah. خاتم النبيين. Penutup kepada seluruh para nabi. وإمام المرسلين. Dan pemimpin para rasul. رحمة الله للعالمين. Rahmat Allah kepada seluruh alam. أكرم قدوة برزت للخلائق أجمعين. Teladan yang paling mulia yang Allah Ta'ala berikan kepada alam semesta. على متابعته تترتب محبة الله الكريم. Dengan mengikut baginda Rasulullah akan meraih kasih sayang dan cinta dari Allah. وبمخالفته تحل الفتنة ويحصل العذاب الأليم. Dan dengan pelanggaran, penyimpangan dari Rasul sallallahu alaihi wasallam maka akan datang azab dan hukuman dari Allah Ta'ala yang pedih. قال تعالى عنه وإن تطيعوه تهتدوا. Allah berfirman dalam Al-Quran, kalau kamu taat kepada Rasul maka kamu akan mendapatkan petunjuk. وقال قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. Allah juga berfirman, katakanlah wahai Muhammad, seandainya kalian cinta kepada Allah maka ikutilah aku, ikutilah Nabi Muhammad, niscaya Allah akan mencintai kalian dan memberikan ampunan kepada وقال kalian. من يطع الرسول فقد أطاع الله. Allah juga berfirman, barang siapa yang taat kepada Rasul maka dia taat pada Allah. وقال فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. Allah berfirman, berwaspadalah, hati-hatilah orang yang melanggar ajaran dan perintah Allah Ta'ala, mereka akan ditimpa dengan hukuman dan azab yang pedih dari Allah. وقد اجتمعتم إيمانا به ومحبة له. Kita semua berhimpun di tempat ini adalah sebagai tanda keimanan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan ikut kepadanya, kepada Rasulnya. واقتداء بهديه الذي جاء به. Dan peneladanan terhadap ajaran Rasulullah. فما شرع لنا الاجتماع على ذكر الله إلا رسول الله. Tidak ada yang mensyariatkan untuk kita berzikir kepada Allah melainkan adalah Rasulullah. وما علمنا فضيلة الصلاة على رسول الله إلا من سيدنا رسول الله بما أوحاه الله إليه. Dan kita tidak mengetahui keutamaan dan fadilah salawat kepada Rasulullah melainkan adalah ajaran dari Rasulullah sesuai yang diwahyukan Allah kepadanya. وهو القائل من صلى علي مرة واحدة صلى الله عليه بها عشرة. Rasulullah bersabda, barang siapa yang bersalawat kepada aku sekali maka Allah akan bersalawat kepadanya 10 kali. والقائل فيما روى الإمام الترمذي بسند حسن وغيره إن أولى الناس بي يوم القيامة أكثرهم علي صلاة.
Dan beliau juga bersabda sebagaimana diriwayatkan oleh Imam Tirmidzi dan lainnya dengan sanad yang hasan, bahwasanya orang yang paling dekat kedudukannya denganku besok di hari kiamat adalah orang yang paling banyak bersolawat kepadaku. فتقبل الله منكم وأجزل مثوبتكم. Semoga Allah Subhanahu wa taala menerima amal ibadah kamu pada malam hari ini dan dilipat gandakan pahalanya kepada kamu semua. وجعلكم من أنصاره وأنصار رسوله المصطفى. Dan semoga kalian dijadikan sebagai para pembela-pembela Allah dan pembela Nabi Muhammad manusia pilihan. ولا شرف في الدنيا مثل أن يتشرف المؤمن بنصرة الله ورسوله. Tidak ada satu kemuliaan di atas muka bumi ini melebihi daripada kemuliaan untuk membela Allah dan juga Rasulnya. فنسأل الله أن يصلي ويسلم على عبده وحبيبه المصطفى أحمد. Kita memohon agar Allah melimpahkan salawat dan salamnya kepada hamba yang paling mulia manusia pilihan Nabi Muhammad وعلى آله وصحبه ومن سار على منهجه الأرشد. Dan salawat dan salam juga kepada ahli keluarga beliau, kepada para sahabat beliau dan kepada pengikut beliau di jalan yang benar. وعلى جميع آبائه وإخوانه من النبيين والمرسلين أهل المقام الأعلى الأسعد. Dan tercurah pula terhadap para leluhur, datuk moyang beliau dan saudara-saudara beliau yang tergolong dari para nabi-nabi dan rasul, mereka orang-orang yang mulia dan terpuji. وعلى آلهم وأصحابهم ومن وتابعيهم. Dan juga kepada keluarga-keluarga para nabi-nabi yang terdahulu, sahabat-sahabat para nabi yang terdahulu dan pengikut-pengikut nabi yang terdahulu. وعلى جميع ملائكة الله المقربين. Serta tercurah kepada segenap para malaikat-malaikat Allah yang didekatkan oleh Allah. وعلى جميع عباد الله الصالحين. Dan juga tercurah kepada seluruh hamba-hamba Allah yang saleh. وعلى أهل مجمعنا معهم وفيهم. Dan curahkan pula itu semua terhadap semua yang berkumpul di dalam kumpulan yang mulia ini, majlis yang mulia ini. إنه أكرم الأكرمين. Sesungguhnya Allah Maha Pemurah daripada segala yang pemurah. وجعلنا الله وإياكم من أنصاره وأنصار رسوله الأمين. Semoga Allah Ta'ala jadikan kita termasuk sebagai pembela Allah dan pembela Rasulnya yang mulia. أيها الجمع الكريم المبارك. Wahai sekalian yang hadir di majlis yang penuh dengan barakah. كل مكلف على ظهر الأرض لم ينصر الله ورسوله تمر حياته في نصرة غير الله ورسوله. Setiap orang yang telah mukallaf baligh dan berakal, dia tidak menghabiskan kemampuannya, menggunakan kemampuannya untuk membela Allah dan Rasulnya, dihukum oleh Allah dengan membela orang-orang yang dihinakan oleh Allah. وكل نصرة لغير الله ورسوله عاقبتها وخيمة ونهايتها شدائد أليمة. Semua yang membela selain daripada Allah dan juga Rasulnya, nasibnya, penghujungnya adalah hina, sirna dan tidak memiliki apa-apa manfaat. وخيرات الدنيا والآخرة على الحقيقة لأنصار الله ورسوله. Kebaikan dunia pada hakikatnya adalah untuk mereka orang-orang yang membela dan menolong Allah dan Rasulnya. والحق تبارك وتعالى يقول إن يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim, wahai sekalian orang-orang yang beriman, kalau kamu menolong kepada Allah, maka Allah akan menolong kepada kamu dan menetapkan kamu dalam kebenaran. وبحكم سنة الله في الحياة إذا قام أنصار لله ورسوله فلا بد أن يناوئهم وأن يحاربهم وأن يعاديهم كفار يحبون الفساد في الأرض. Dan termasuk sunnahnya Allah Ta'ala di muka bumi ini, ketika bangkit mereka para pembela-pembela Allah dan Rasulnya, maka pasti ada rintangan dengan datangnya orang-orang yang melawan mereka dari para kufar dan orang-orang yang dimurkai, yang dibenci oleh Allah Ta'ala, yang kerjaannya menyebarkan keburukan di muka bumi. قال تبارك وتعالى والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم. Allah berfirman dalam Al-Qur'anul Karim bahwasanya orang-orang kafir itu adalah celaka bagi mereka dan azab bagi mereka. إن أنصار الله ورسوله لا يقاتلون كافرا لم يعتدي ولم يظلم ولم يصد عن سبيل الله.
Sesungguhnya pembela Allah dan Rasulnya tidak memerangi sembarang orang kafir yang tidak mengganggu, yang tidak menzalimi, yang tidak membantai dan memerangi kaum muslimin. Gak bakalan diganggu apa-apa. بل قال الله تعالى فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلام فما جعل الله لكم عليهم سبيلا. Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim merujuk kepada orang-orang kafir yang tidak memerangi kepada kaum muslimin dan mereka mengungkapkan kata-kata yang selamat ataupun perdamaian, maka kamu tak boleh menyakiti atau mengganggu kepada mereka. ثم قال فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلام ويكفوا أيديهم فخذوهم واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا. Dan kemudian Allah mengatakan apabila mereka tetap mengganggu kalian, menzalimi kalian, tidak melepaskan kalian dari gangguan mereka, maka silahkan kalian melawan mereka dan membalas daripada kejahatan-kejahatan yang mereka lakukan. فما يقتضي الكفر وحده أن نقاتل ولا أن نحارب ولكن عندما ينطلق الكافر يظلم ويفسد ويصد عن سبيل الله. Bukanlah menjadi kebebasan kepada kita untuk memusuhi, mengganggu, menyakiti kepada orang-orang kafir karena ia hanya sekedar kafir. Akan tetapi bila mereka menggunakan kekuatannya, mengganggu, menyakiti, zalim kepada orang-orang Islam, ya mereka itu mesti dilawan. وإلا فعامة الأنبياء والمرسلين تعايشوا مع أصناف من الكفار سنين عديدة. Sebab mayoritas banyak di antara para nabi-nabi dan para rasul, mereka hidup secara harmoni dan di tengah-tengah orang-orang musyrikin dan orang-orang kafir yang ada di tengah-tengah mereka. ووقع في بعض الأوقات صلح واتفاق بينهم وبين طوائف الكافرين. Bahkan dalam sejarah juga dinyatakan para nabi itu terjadi satu perjanjian damai antara mereka dengan orang-orang kafir untuk tidak bermusuh. ولذا جاء في الشريعة الغراء أن الكافر ما بين حربي وما بين مؤمن وما بين معاهد. Karena itu di dalam syariat diatur bahwasanya orang kafir itu ada kafir harbi yang memerangi, ada juga kafir yang muamman yang diberikan jaminan keamanan, ada juga seorang kafir yang memiliki perjanjian damai. والمؤمن والمعاهد يحفظ ماله وماله وعرضه ودمه كما يحفظ مال المسلم وعرضه ودمه. Orang-orang kafir yang diberi keamanan atau orang-orang kafir yang ada perjanjian damai dengan mereka, mereka tidak boleh diganggu, mereka tak boleh diambil hartanya, mereka tidak boleh diganggu marwahnya, bahkan harta mereka, marwah mereka, keamanan mereka terpelihara. وروى الإمام البخاري في صحيحه عن سيدنا صاحب الرسالة صلى الله عليه وسلم قال من قتل معاهدا أو ذميا لم يرح رائحة الجنة. Di dalam Sahih Al-Bukhari, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang membunuh seorang kafir yang ada perjanjian dengan negara ataupun seorang kafir yang dilindungi oleh negara ini, kemudian dia membunuhnya, maka si pembunuh ini tidak akan mencium aroma surga. فلن يجد الناس في العالم كله نظاما ولا قانونا أجمل ولا أكمل من هذا النظام الإلهي. Tidak ada di atas muka bumi ini manusia boleh mendapati satu undang-undang, satu aturan-aturan yang lebih sempurna, yang lebih indah daripada undang-undang dan aturan yang diturunkan oleh Allah. وأي حجة وأي منطق وأي عقل لمن يقول دعونا نفسد ونغير أديانكم وقيمكم ولا تتصرفون معنا إلا بالإحسان. Apa alasan, apa dalil, apa hujjah, apa gerangan, artinya tuntutan apabila orang-orang itu mengatakan biarkan kami merusak kalian, merusak agama kalian, merusak moral kalian dan merusak negeri kalian, jangan kamu ganggu, biarkan kami berbuat sesuka kami. قال تعالى ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج وطعنوا في دينكم وهموا بإخراج الرسول وهم بدأوكم أول مرة.
Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa Ta'ala menceritakan pada ayatnya yang bermaksud kepada orang-orang kaum muslimin untuk menyikapi kepada orang-orang kafir yang mengingkari janjinya, yang memerangi kepada kamu, yang mengganggu kepada kamu, dan mereka memulai melakukan perbuatan itu untuk kita melawan. أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين. Apakah karena kalian takut kepada mereka? Sungguh Allah lebih berhak untuk kalian takut kepadanya apabila kalian beriman kepada Allah. والذين ينصرون الله ورسوله يحملون للخلق كلهم إرادة الخير والإنقاذ والإسعاد. Orang-orang yang berjuang untuk membela Allah dan Rasulnya pasti akan membawa belas kasihan dan juga azam untuk menyelamatkan makhluk-makhluknya Allah daripada kesesatan. وحتى في أشد أحوال أولئك الحربيين المقاتلين شرع رسول الله أن لا نقتل امرأة ولا صبيا ولا أن نقتل مدبرا ولا نمثل بأحد منهم. Bahkan di dalam situasi yang paling dahsyat ketika menghadapi mereka orang-orang kafir harbi yang memerangi umat Islam, Rasulullah mensyariatkan tidak boleh membunuh anak-anak kecil, tidak boleh membunuh kaum wanita, tidak boleh membunuh orang yang melarikan diri atau yang tidak ada sangkut pautnya dengan peperangan. أي نظام في الوجود والكون خير من هذا وأحسن. Di mana ada undang-undang di atas muka bumi ini yang lebih lengkap, yang lebih indah daripada undang-undang Nabi Muhammad. بل أي نظام يماثله ويكون مثله سواء. Bahkan undang-undang apa yang bisa mendekati daripada keindahan undang-undang Islam ini? ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. Allah berfirman, mana ada undang-undang yang lebih indah daripada hukumnya Allah kalau kamu orang-orang beriman. وكان صلى الله عليه وسلم كلما أرسل سرية ليقاتل الحربيين قال ادعوهم إلى الله فوالله لأن تأتوني بإسلامهم أحب إلي من أن تأتوني بأموالهم وسباياهم. Dan tiap kali Rasulullah mengirim pasukan di dalam jihad dan medan tempur, Rasulullah selalu berpesan kepada mereka, ajak mereka ke dalam agama Islam. Demi Allah, saya lebih suka kamu membawa mereka ke dalam agama Islam daripada kamu membawakan saya harta benda dan rampasan perang. أما مدعو العدل والحرية في زماننا فهم الذين يستمرون ولو سنتين كاملتين على الإبادة الجماعية. Adapun orang-orang yang kejam di zaman kita sekarang ini yang mendakwa kalau mereka justru menegakkan keadilan pada orang lain, melakukan pembantaian, melakukan pembunuhan selama 2 tahun, mereka masih mendakwa kalau mereka adalah sedang memperjuangkan keadilan. ولا يسلم من بطشهم صبي ولا امرأة ولا عزل ولا ساكن في البيوت. Orang yang mengaku dan mendakwa mengklaim keadilan tersebut, mereka membantai anak-anak kecil, kaum wanita, dan orang-orang yang ada di dalam rumah pun juga dibantai, diganggu oleh mereka. ولا مساجد ولا مستشفيات ولا خيام للاجئين. Termasuk yang dihancurkan itu masjid-masjid, hospital-hospital, kemah-kemah orang yang berlindung di sana tak selamat juga daripada kekejaman mereka. ولا مضطرين للتغذية يأتون لأخذ المساعدة والغذاء فيرمون ويرجمون. Bahkan orang-orang yang datang untuk mengambil bahan bantuan yang darurat mereka memerlukannya, itu pun tidak selamat daripada pembunuhan dan kekejaman mereka. أي حرية هذه؟ Ini sistem undang-undang kebebasan yang macam mana? أي عدل هذا؟ Keadilan macam mana mereka punya? أي نظام هذا؟ Undang-undang apa ini? أي تطور هذا؟ Kemajuan apa yang mereka miliki? أي تقدم هذا؟ Apa yang mereka harapkan, yang mereka mendakwa mereka adalah modern? هو الظلم الشنيع والجاهلية الجهلاء. Itu adalah kezaliman yang sangat busuk dan adalah sistem jahiliyah yang gelap gulita. وأي نظام في العالم وصل الطعام والغذاء إلى الأسرى من المحاربين أحسن مما يصل إلى المجاهدين المقاتلين؟ Mana ada undang-undang yang lebih baik daripada undang-undang yang menghalang untuk sampai bantuan kepada orang-orang yang memerlukan bantuan itu, termasuk orang-orang yang berjihad? هذا نظام محمد لا نظام هؤلاء الأدعياء. Ini adalah aturan yang terbaik, aturannya Nabi besar Muhammad SAW, bukan aturan mereka orang-orang yang gemar mengklaim dengan klaim palsu.
رجع من بدر ومعهم 70 أسرى فقال أحسنوا إلى الأسرى فكان الصحابة يخصونهم بأحسن الطعام ويأكلونهم أدونه. Baginda Rasulullah pulang daripada peperangan Badar dengan membawa lebih kurang 70 tawanan daripada orang-orang kafir. Pesanan Rasulullah kepada sahabat yang menawan mereka, hendaklah kamu berbuat baik kepada tawanan-tawanan kamu. Itu pesanan Nabi kepada para pejuang kaum muslimin kepada tawanan-tawanan orang kafir. وسمع واحدا يئن قال من ماذا؟ قالوا من شدة الوثاق عليه. قال خففوا الوثاق عليهم كلهم لا يئن منهم أحد. Dan terdengar suara rintihan dari salah satu tawanan. Ditanya, kenapa kamu mengeluh? Apa yang kamu keluhkan? Dia jawab, terlalu kuat ikatan tangan saya. Maka diperintahkan oleh Rasul, ringankan atau longgarkan ikatan yang mengikat mereka, belenggu yang membelenggu mereka, longgarkan. ما أطاق أن يسمع عنينا من أسير حربي كان كافرا وأمر بالتخفيف عنه فأي إنسانية هذه ما أعظمها. Hatinya tidak tahan kasihan kepada seseorang kafir harbi yang merintih kesakitan karena ketatnya ikatan, Ganggu dan diteror di sana. وبدل أن يرقوا ويرحموهم كثفوا الضرب عليهم والإبادة لهم. di sebalik yang sepatutnya mereka itu yang zalim memiliki belas kasihan untuk membantu kepada mereka yang berteriak kesakitan, kelaparan, merintih, memohon pertolongan, justru mereka menembak dan menghujankan dengan peluru untuk membunuh kepada mereka. أيها الجمع الكريم لا عزة على الحقيقة لأحد على الأرض إلا بالإسلام. Wahai orang-orang yang berkumpul di tempat ini, tidak ada kemuliaan yang hakiki bagi siapapun juga melainkan dengan Islam ini yang memberikan kemuliaan sebenarnya. ولن يجد غير المسلمين نظاما يحمي الأموال والأعراض والدماء كمثل نظام الإسلام. Tidak ada satu undang-undang yang menjaga kehormatan, harta kaum muslimin dan yang lainnya seperti mana undang-undang Islam yang menjaga semua itu. وقد قال سيدنا عمر بن الخطاب إن قوم أعزنا الله بالإسلام فإن ابتغينا العزة في غيره أذلنا الله. Dahulu Sayyidina Umar ibn al-Khattab mengatakan, kita adalah para kaum yang telah dimuliakan Allah dengan Islam. Kalau kita menginginkan mencari kemuliaan dari selain Islam, niscaya Allah akan menghinakan kita. أيها الجمع المبارك تأملوا قول الله ولا ينصرن الله من ينصره. Wahai sekalian yang hadir yang diberkati oleh Allah, renungilah firman Allah Subhanahu wa taala, kalau kamu menolong Allah, Allah akan menolong kepada kamu. إن الله قوي عزيز. Sesungguhnya Allah Maha Kuat, Allah Maha Mulia. فمن هم الذين ينصرون الله؟ Kalau begitu, siapa mereka orang-orang yang menolong Allah? قال تعالى الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة. Mereka adalah orang-orang yang ketika kami memberikan mereka kemapanan, kelapangan di muka bumi ini, mereka mendirikan salat dengan benar. فلا يكون ناصرا لله من يترك الصلاة ولا من يضيعها ولا من يعمل مبطلاتها ولا يتفقه في دينه. Tidak akan mungkin akan menjadi penolong kepada Allah kalau orang itu meninggalkan salat, mengabaikan salat atau melakukan perbuatan-perbuatan yang membatalkan salat. قال تعالى وآتوا الزكاة. Allah berfirman, dan orang-orang yang mengeluarkan zakat. فلا يكون ناصرا لله ولا لرسوله من بخل ومنع الزكاة الواجبة. Tidak akan mungkin akan dikatakan ia menolong, membela Allah kalau ia tidak mahu mengeluarkan zakat dan kedekut akan hartanya. إنما أنصار الله أهل البذل والتضحية والعطاء. Sesungguhnya para pembela-pembela Allah, mereka adalah orang-orang yang gemar berbagi, gemar berdonasi, gemar memberi kepada satu sama lain dan membantu. اشترى الله منهم أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة.
Allah telah membeli kepada mereka orang-orang yang beriman harta mereka, nyawa mereka dengan syurga. ومن أوفى بعهده من الله. Siapa gerangan yang lebih setia dengan janjinya melebihi Allah? قال تعالى فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به. Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim, terimalah kabar gembira akan jual beli kamu yang sudah kamu lakukan jual beli itu. ولما نزلت هذه الآيات قال الصحابة ربح البيع فلا نقيل ولا نستقيل. Ketika turun ayat ini, maka bergembiralah para sahabat Rasulullah, kami sungguh rela dan kami tidak ingin mengulang negosiasi daripada hal yang telah menguntungkan kami ini dari Allah. وبحمد الله تبارك وتعالى كان لأهل ماليزيا خبر طيب في أيام هذه الشدائد ومناصرة إخوانهم المسلمين في مسرى رسول الله وبيت المقدس. Dan segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah menganugerahkan kepada rakyat Malaysia ini yang memainkan peranan penting di dalam membantu saudara-saudara kita yang berada di tempat Isra dan Mi'rajnya Nabi Muhammad SAW dalam masa 2 tahun peperangan itu terjadi, banyak manfaat dan bantuan yang diberikan oleh rakyat Malaysia kepada mereka. فالله يتقبل منهم ويزيدهم من كل خير. Semoga Allah Ta'ala menerima hal tersebut dari mereka dan Allah memberikan balasan yang sebaik-baiknya. ويرزقهم الإخلاص لوجهه والدوام في نصرة الله ورسوله. Semoga Allah menganugerahkan kepada rakyat Malaysia keikhlasan dan juga diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala berterusan di dalam membantu. فإن الله يقول للمؤمنين وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. Allah berfirman kepada kaum mukminin, manakala kalian berpaling, maka Allah Subhanahu wa taala akan mengganti daripada orang selain kalian yang mau menjalankan ajaran ini dengan benar, dan Allah taala akan gantikan kalian dengan mereka orang-orang yang taat. ومن كان يعطي ويبذل للفقير وللمسكين ولذي الحاجة فهو أهل أن يكون min ansarillahi wa rasulih. Orang yang dia bersedia untuk membantu, untuk memberi kepada mereka yang memerlukan, maka mereka adalah orang-orang yang layak untuk menjadi penolong kepada Allah dan Rasulnya. Qala ta'ala wa amaru bil ma'rufi wa nahaw 'anil munkar. Allah Ta'ala mensifatkan mereka pembela-pembela Allah, mereka memerintahkan satu sama lain dengan hal yang ma'ruf dan mencegah satu sama lain dari kemungkaran. فلا يكون ناصرا لله ورسوله من يرضى بفعل المنكر في عينيه أو لسانه أو أذنيه أو فرجه أو بطنه أو يده أو رجله أو قلبه. Tidak akan mungkin seseorang itu akan digelari sebagai penolong kepada Allah kalau ia melakukan perkara mungkar dan maksiat dengan matanya, dengan lidahnya, dengan pendengarannya, dengan tangannya, dengan kemaluannya, dengan perutnya, termasuk dengan kakinya. Razaqanallahu wa iyyakum nusratahu nusrat rasulih. Semoga Allah menganugerahkan kita dan kalian pembelaan kepada Allah dan pembelaan kepada Rasul. ومن الجميل أن كان انطلاقكم من أجل الدين لا مجرد أمر سياسي ولا غيره، ولكن من أجل الله ورسوله، من أجل الدين، من أجل الشريعة، من أجل لا إله إلا الله محمد رسول الله. Dan sungguh yang amat indah pada apa yang dilakukan oleh kamu semua di dalam bantuan-bantuan dan juga hal-hal yang baik ini bukanlah hanya berangkat atau berlandaskan dengan hal-hal yang bersifat politik, akan tetapi ia bersifat kepada membela Allah, taat pada Allah dan untuk menegakkan agama Allah dan juga Rasulnya. Ini adalah yang sangat indah. وقد جعل الله تبارك وتعالى لنا النموذج الأكبر في أوائل الأنصار لله ورسوله من هذه الأمة وهم المهاجرون والأنصار. Sungguh Allah Ta'ala telah memberikan kepada kita contoh teladan yang sangat baik dari para pendahulu kita di generasi awal dari umat ini, para pembela Allah dan Rasulnya, dan mereka adalah para sahabat Nabi dari kaum muhajirin dan kaum ansar. وهذه أوصافهم في كتاب الله فلنتبعهم ولنقتدي بهم. Ini adalah sifat-sifat yang diuraikan oleh Allah tentang mereka di dalam Al-Quranul Karim. Mari kita sama-sama hayati sifat-sifat itu dan kita ikut mereka. قال تعالى للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم.
Allah berfirman untuk mereka para fugara dari kaum muhajirin, mereka orang-orang yang terusir dari negerinya, dari rumahnya dan kehilangan aset serta hartanya. يبتغون فضلا من الله ورضوانه. Kesemua itu mereka lakukan dan mereka korbankan semata-mata untuk meraih redha Allah Subhanahu wa taala. وينصرون الله ورسوله. Sifat mereka membela Allah dan Rasulnya. وظيفتهم الصبر والتحمل لما جاء من بلاء والسماح بأن يقدم المال فداء لأجل الله ورسوله. Sifat mereka itu sabar, menanggung susah, walaupun mengorbankan harta benda dan apa yang mereka miliki, dikorbankan semua itu untuk meraih redha Allah dan juga Rasulnya. كما قال في الآية الأخرى الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله. Sebagaimana dalam ayat yang lain Allah mensifatkan mereka orang-orang yang diusir dari rumah mereka, dari harta mereka, dikarenakan mereka hanya melakukan apa yang mereka lakukan, berucap dan beriman la ilaha illallah. وذكر مقاصدهم وأغراضهم وأهدافهم فقال يبتغون فضلا من الله ورضوانا. Lalu dijelaskan oleh Allah tujuan mereka mengorbankan segala-galanya itu adalah mereka menginginkan pahala dari Allah dan redha dari Allah. همتهم كبيرة Semangat mereka besar, ومقاصدهم عالية. Niat mereka adalah sangat tinggi. يبتغون فضلا من الله لا حد له ولا غاية ولا نهاية. yang mereka cari adalah anugerahnya Allah yang tiada batas dan tiada puncak. ومنه الجنة التي يخلدون فيها. Di antara yang mereka ingin capai adalah surga dan kekal berada di dalamnya. ويبتغون ما هو أعظم من ذلك ورضوان ربهم عنهم. Dan yang mereka cari yang lebih besar dari nikmat surga, ridhonya Allah terhadap mereka. ويستشعرون ربهم ورسولهم أمام أعينهم وينصرون الله ورسوله. Dan mereka membayangkan keagungan Allah dan juga syariat Rasulnya, disifatkan oleh Allah mereka itu adalah golongan orang-orang yang membela Allah dan Rasulnya. وهذه الشهادة العظيمة لهم من الله أولئك هم الصادقون. Dan ini adalah kesaksian Allah akan mereka yang menyatakan mereka adalah orang-orang yang memiliki kejujuran dan kesungguhan dalam pembelaannya kepada Allah. قال والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم. Lalu disebutkan kriteria yang berikutnya oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu mereka yang berada di kota Madinah yang menunggu kedatangan saudara-saudara mereka yang berhijrah, mereka sayang kepada mereka yang berhijrah dan mengorbankan untuk mereka. ولا يجدون في صدورهم حرجا مما أوتوا. Dan mereka sama sekali tidak ada ganjalan di dalam hati dan tidak ada rasa berat di dalam hati ketika para pengungsi itu diberikan anugerah dan hadiah. ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. Dan mereka orang-orang yang beriman pada ketika itu mendahulukan saudaranya yang beriman dalam hal-hal keduniaan dan kebaikan, walaupun mereka memerlukan kebaikan itu, namun mendahulukan saudaranya. ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. Barang siapa yang diselamatkan dari kedekut yang ada di dalam hatinya, sifat kikir bakhil yang ada dalam hatinya, maka dia adalah orang yang beruntung. هذا النموذج الأول. Ini contoh yang pertama. ومن ينصر الله بعدهم فصفته أيضا في القرآن. Ini tadi pendahulu yang pertama, barang siapa yang mengikuti mereka, ini sifatnya yang ada di dalam Al-Quran. أنهم يعرفون قدر أولئك الأوائل من المهاجرين والأنصار. Yaitu mereka menyadari kemuliaan orang-orang yang terdahulu daripada kaum muhajirin dan ansar. ويدعون لهم ويتضرعون. Dan bentuk respeknya dengan mendoakan para pendahulunya. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. Disebutkan oleh Allah pada ayat yang berikutnya tentang sifat orang-orang yang datang setelah muhajirin dan ansar, yaitu mereka mengatakan, Ya Allah, ampunkanlah dosa-dosa kami dan orang-orang yang mendahului kami dalam keadaan iman. فيشهدون سبقهم وأوليتهم فيحبونهم ويوالونهم.
menyadari dan mengakui bahwasanya mereka adalah para pendahulunya, lebih unggul, lebih mulia darinya, menyadari akan kemuliaan tersebut. بل ويتبعونهم كما شرع الله ذلك في كتابه. Lebih daripada itu, mereka generasi yang kemudian mengikuti kepada generasi yang terdahulu yang dipuji oleh Allah di dalam Al-Quran. قال والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان. Dan mereka para pendahulu-pendahulu dalam kaum mukminin dari kaum muhajirin dan ansar dan orang-orang yang mengikuti jejak mereka dengan baik. قالوا ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا فقلوب أنصار الله ورسوله منزهة عن الغل عن المؤمنين. Dan sifat yang berikutnya disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam ayat itu, dan ya Allah, janganlah engkau jadikan dalam hati kami rasa benci, rasa dengki, rasa hasad kepada orang lain. Demikian sifat orang-orang yang membela Allah dan Rasulnya tidak akan mungkin punya sifat hasad, dengki dan benci kepada orang lain. فهذه صفة أنصار الله ورسوله نسأل الله أن يجعلها فينا وأهلنا وأولادنا. Inilah sifat-sifat pembela Allah dan Rasulnya. Semoga sifat-sifat tersebut Allah Ta'ala hidupkan pada diri kita, keluarga kita, anak-anak kita, dan pada diri umat Islam ini. ونتوجه إليه أن يحشرنا في زمرتهم. Dan kita merayu, berdoa kepada Allah agar supaya Allah himpunkan kita semua bersama dengan mereka. ويرزقنا الاقتداء بهم. Allah anugerahkan kita peneladanan terhadap orang yang mulia tersebut. فنعظم شريعة الله. Maka marilah kita sama-sama mengagungkan syariatnya Allah. ونتفقه في دين الله. Dan kita belajar mengkaji ilmu yang Allah Ta'ala wajibkan untuk kita pelajari. ونبذل في سبيل الله. Dan berkorban dengan memberi di jalan Allah. ونكثر ذكر الله ودعاءه. Dan memperbanyak zikir kepada Allah dan berdoa kepada Allah. قال تعالى إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim tentang bantuannya Allah kepada orang-orang yang memohon bantuan kepada Allah dalam satu peperangan, dihantarkan oleh Allah 1000 malaikat untuk membantu kepada mereka sebagai jawaban Allah atas doa mereka. ومن أسباب نصرة الله لنا رعايتنا لحق الضعفاء والفقراء. Di antara salah satu sebab datangnya pertolongan Allah untuk kita, tatkala kita memperhatikan orang-orang yang lemah dan fakir miskin, kita jaga dan kita beri hak mereka. قال نبينا إنما تنصرون وترزقون بضعفائكم بدعائهم. Baginda Rasulullah bersabda, sesungguhnya kamu akan diberikan pertolongan dan kamu akan diberikan rezeki oleh Allah disebabkan oleh kerana orang-orang miskin, orang-orang yang lemah yang mendoakan kepada kamu. تقبل الله منكم وجعل ما تقومون به ذخرا لكم عنده. Semoga Allah menerima apa yang kalian lakukan dan dijadikan itu semua sebagai simpanan yang ada di sisi Allah Ta'ala untuk kalian kelak. اللهم إنا وهذا الجمع نحبك ونحب رسولك والمهاجرين والأنصار. Ya Allah, sesungguhnya kami berada di tempat ini dengan sungguh-sungguh mengaku cinta kepada Engkau, cinta kepada Rasul, janji kepada Muhajirin dan Ansar. فحققنا بهذه المحبة. Maka berikanlah kepada kami hakikat mahabbah yang sebenarnya ini. وزدنا منها. Tambahkan rasa cinta itu. وكما جمعتنا على ذكرهم فلا تفرق بيننا وبينهم يوم القيامة. Sebagaimana Engkau kumpulkan kami di dalam zikir dan kenangan dan cinta kepada mereka, jangan Engkau pisahkan kami dari mereka besok di hari kiamat. فإن نبيك يقول في كل قرن من أمتي سابقون. Sesungguhnya Nabimu, wahai Allah, telah bersabda bahwa setiap zaman, setiap kurun ada orang-orang yang mulia. فألحقنا يا ربنا بالسابقين. Maka ikutkanlah kami bersama para kaum sabiqin dan pendahulu tersebut. واحشرنا في زمرة النبي وأصحابه وأهل بيته. Himpunkan kami semua, wahai Allah, bersama dengan Nabi dan juga para sahabatnya dan juga keluarganya. اللهم لا تجعل في قلب أحد من الحاضرين قدوة غير رسولك وآله وصحبه. Ya Allah, jangan jadikan di dalam hati semua yang hadir teladan selain Nabimu, sahabatnya dan keluarganya. وارزق كل منا القيام بأمرك كما تحبه. Jadikan kami semua orang-orang yang mematuhi perintahmu dan menjalankan segala ajaranmu seperti engkau suka untuk kami buat. اجعل بيوتنا بيوت الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر.
Dan jadikanlah rumah-rumah kami semuanya rumah-rumah orang yang mendirikan salat, memberikan zakat, memerintahkan yang ma'ruf, mencegah dari kemungkaran. ونقرأ فيها القرآن ونذكرك كثيرا. Jadikan kami di rumah-rumah kami banyak membaca Al-Quranul Karim dan menyebut namamu dengan banyak. ونحيي فيها سنة نبيك. Dan menghidupkan rumah kami dengan sunnah nabimu. فتتنزل الرحمة على صغيرنا وكبيرنا. Sehingga engkau turunkan rahmat di rumah kami terhadap kami dan juga anak-anak kami yang masih kecil وذكرنا juga. وأنثانا. Dan kaum laki-laki di antara kami ataupun kaum wanita. آناء الليل وأطراف النهار. Pemberian itu tercurah pagi dan juga malam dan berterusan. اللهم وفق أهل ترنغانو لكل خير وزدهم من كل خير. Ya Allah, berikan taufik kepada para rakyat Terengganu dari segala kebaikan dan berikan mereka semua kebaikan dan melakukan kebaikan. وخذ بأيدي العلماء والحكومة في البلدة وأعوانهم على الخير إلى كل ما تحب وترضاه. Berikanlah bantuanmu ya Allah kepada ulama-ulama di Terengganu dan juga pemerintahan negeri Terengganu, bantuan dan bimbingan daripada engkau untuk melakukan satu perbuatan-perbuatan demi meraih ridha daripada engkau. وخذ بيد رئيس ماليزيا ومن يساعده على الخير وأيدهم من عندك بتأييد. Dan berikan keberkahan, pertolongan dan bantuan kepada pemimpin negeri Malaysia ini dan semua orang yang membantu beliau. Allah Ta'ala insyaAllah berikan keberkahan di dalam kebaikan umat ini. واجعلهم من الذين يحبون رعاياهم ورعاياهم يحبونهم ويدعون لرعاياهم ورعاياهم يدعون لهم. Jadikan mereka para pemimpin ini mencintai kepada rakyatnya dan dicintai oleh rakyatnya. Jadikan mereka juga mendoakan kebaikan untuk rakyatnya dan rakyatnya pun juga mendoakan kebaikan untuk mereka. واجمع كلمتهم واجمع كلمة المسلمين. Dan berikan persatuan di dalam hati mereka dan persatukanlah segenap kaum muslimin. وألف بين قلوبهم. Dan juga satukan, nyamankan, harmonikan hati-hati mereka orang-orang beriman. ولا تصرفنا من هذا المجمع إلا وقد نظرت إلينا. Jangan engkau pulangkan kami dari majlis ini melainkan engkau telah memberikan pandangan ولا rahmatmu kepada hati تصرفنا kami. من هذا المجمع إلا وقد نظرت إلينا. Ya Allah, janganlah kami bersurai daripada majlis ini melainkan kami kembali dengan mendapat pandangan daripadamu. وأقبلت بوجهك الكريم علينا. Dan engkau hadapi kami dengan wajahmu yang agung yang mulia kepada kami ya Allah. وملأت قلوبنا بالإيمان واليقين. Dan engkau telah penuhi hati kami ini ya Allah dengan keimanan dan juga keyakinan. وغفرت لنا ما مضى وكتبت حفظنا فيما بقي. Dan engkau telah mengampunkan apa-apa yang telah terdahulu daripada amalan kami dan engkau jaga kami di sisa umur kami yang akan datang. وقبلتنا أنصارا لك ولرسولك. Jadikanlah kami golongan orang-orang yang engkau kabulkan untuk menjadi penolong dan pembela kepada Allah dan Rasulnya. مخلصين صادقين. Dalam keadaan ikhlas dan dalam keadaan jujur dan penuh kesungguhan. نبتغي فضلا منك ورضوانا. Kami menginginkan anugerah daripadamu ya Allah dan redha juga. حقق رجاءنا. Ya Allah, wujudkan harapan kami واستجب دعاءنا. Terimalah doa kami وصفي قلوبنا. dan bersihkanlah hati sanubari kami واغفر ذنوبنا. ampunkan dosa-dosa kami واكشف كروبنا. dan tolaklah segala musibah yang menimpa kami وادفع البلاء عنا. angkatlah segala bala daripada kami واختم أعمارنا بالحسنى. dan tutup umur kami dengan amal baik واجعل آخر كلام كل منا من حياته الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله. Tutuplah umur kami di akhir ajal kami tiba dalam keadaan kami dapat mengucap kalimat La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, متحققا بحقائقها. dengan mencapai hakikat yang sebenarnya dari kalimat itu. محشورا في زمرة كمل أهلها. Engkau kumpulkan kami semua dalam kumpulan orang-orang yang mengucap kalimat يا itu. الله هذا الدعاء ومنك الإجابة. Ya Allah, inilah doa kami dan pengabulan hanya dari Engkau. وهذا الجهد وعليك التكلان. Ya Allah, ini yang ada daripada kami usaha, Engkaulah yang akan menerima. قال نبيك إن الله يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار.
Nabimu bersabda, sesungguhnya Allah membentangkan tangannya di malam hari menyambut menerima orang-orang yang ingin bertaubat dari pelaku maksiat di siang ويبسط hari. يده بالنهار ليتوب مسيء الليل. Dan engkau membuka pintu taubat di waktu siang untuk engkau beri peluang kepada orang yang berdosa di waktu malam وها memohon نحن ampun. نتوب إليك Dan inilah kami bertaubat kepadamu. ونستغفرك يا من لا يغفر الذنوب إلا هو. Kami memohon ampun kepada engkau ya Allah, dan tiada yang dapat memberikan ampun kecuali engkau. فلا تدع لنا ذنبا إلا غفرته. Jangan engkau sisakan dosa melainkan telah engkau ampuni. نبيت الليل وصحيفة كل واحد منا بيضاء قد محوت ما بها من سيئات. Ya Allah, jadikanlah malam ini kami bermalam dalam keadaan catatan amalan kami bersih daripada dosa-dosa dan tak ada lagi dosa melainkan ولا kebaikan. تخذلنا بعدها إلى معصية ولا خطيئة. Dan jangan engkau hinakan kami setelah hari ini hingga kami melakukan kemaksiatan ataupun kesalahan lagi. نلح عليك Kami merayu kepadamu ya Allah, ونطلبك وندعوك Dan kami berharap dan berdoa kepadamu. ونستغيث بك memohon pertolongan kepadamu ya Rabb, ونلوذ إليك Dan kami berharap dan bermunajat kepadamu. ونستجير بك dan juga kami letakkan diri kami mohon kepada engkau, ونتوكل Dan عليك. kami berserah diri kepadamu. ولا ملجأ ولا منجا لنا منك إلا إليك. tiada tempat untuk kami bersandar, tiada tempat untuk kami selamat kecuali hanya kepada engkau. فأسرع بإغاثتنا يا الله. Ya Allah, percepatlah di dalam menolong kami ya Allah. أسرع بإغاثتنا يا الله. Percepatlah pertolonganmu kepada kami ya Allah. وأصلح شأننا كله Perbaiki keadaan kami seluruhnya. يا مصلح الصالحين Wahai yang memperbaiki segala orang-orang yang baik, يا أرحم الراحمين. Wahai yang maha penyayang, نسألك لنا ولهم وللأمة من خير ما سألك منه عبدك نبيك سيدنا محمد، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك نبيك سيدنا محمد، وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. جددوا توبتكم إلى الله. mari perbaharuilah taubat kalian kepada قولوا Allah. جميعا نستغفر الله العظيم. mari kita sama-sama menyebut Nastaghfirullahalazim. نستغفر الله العظيم. Nastaghfirullahaladzim. نستغفر الله العظيم Nastaghfirullahalazim. الذي لا إله إلا هو Alladzi la ilaha illa hu. الحي القيوم Al-Hayyul Qayyum. ونتوب إليه Natubu ilayhi. ونتوب إليه Natubu ilayhi. ونتوب إليه. Natubu ilayhi. اللهم اجعلها توبة نصوحة زكنا بها قلبا وجسما وروحا. اللهم اجعلها توبة نصوحة زكنا بها قلبا وجسما وروحا. اللهم اجعلها توبة نصوحة زكنا بها قلبا وجسما وروحا. لا تغادر ذنبا ولا إثما. يا خير الغافرين اغفر لنا. يا خير المتجاوزين تجاوز عنا. يا أكرم المسامحين سامحنا. يا الله أقبل بوجهك الكريم علينا. وجددوا إيمانكم Perbaharuilah iman iman kamu. kalian. وقولوا جميعا Mari kita sama-sama menyebut ما دلنا عليه رسول الله أنه يجدد الإيمان. Hal yang apabila Rasul mengajarkan kita kalau hal tersebut dapat memperbaharui iman, mengupgrade iman kita. لا إله إلا الله. La ilaha illallah. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم sahbihi wasallam في كل لحظة أبدا fi kulli lahzatin abada عدد خلقه adada khalqihi ورضا نفسه wa ridha nafsihi وزنة عرشه wa zinata ومداد arshihi كلماته. wa midada kalimatihi. زدنا إيمانا يا ربنا. Tambahkanlah kami keimanan wahai Tuhan kami. وقد روى الإمام أحمد في مسنده Al-Imam Ahmad meriwayatkan dalam musnadnya, أن رسول الله قال لجماعة من الصحابة Rasulullah berucap kepada sekelompok sahabat, هل معكم غيركم؟
Adakah ada di antara kamu selain daripada kamu? يعني مشركا أو منافقا أو يهوديا؟ Yang dimaksudnya yakni adakah selain kalian seperti orang munafik atau musyrik? قالوا لا. Mereka menjawab tidak ada. فقال ارفعوا أيديكم وقولوا لا إله إلا الله. Kemudian Rasul mengatakan, angkat tangan kalian dan ucapkanlah la ilaha illallah. ولقنهم إياها 3 مرات. Dan Nabi mengajarkan atau membacakan kepada mereka kalimat tersebut 3 kali. ثم بشرهم Kemudian Rasulullah فقال memberikan mereka إن kabar gembira, الله قد غفر لكم. Mengatakan bahwasanya Allah sudah mengampunkan dosa kamu. يا من غفرت لهم اغفر لنا في جمعنا هذا. wahai Allah yang telah memberikan ampunan kepada mereka, limpahkanlah ampunanmu kepada يا kami من semua. غفرت لهم اغفر لنا في جمعنا هذا. Ya Allah, sebagaimana Engkau ampunkan mereka, ampunkan kami juga. وثبتنا على ما تحب. Dan kokohkanlah langkah kami di dalam hal yang kau sukai. وأدخلنا في من تحب. Golongkanlah kami dalam golongan orang-orang yang Engkau sayang. واجعلنا عند الموت ممن تحب لقاءك وأنت تحب لقاءه. Dan jadikanlah saat kami meninggal dunia dan kami wafat termasuk orang yang engkau cinta kepadanya, rindu dan cinta berjumpa denganmu, dan engkau rindu dan cinta berjumpa dengannya. وما تكرمت علينا به في الجلسة فاحفظه علينا. Ya Allah, apa yang Kau turunkan kepada kami daripada kebaikan pada malam ini, majlis ini, jagalah kebaikan ini berterusan saat kami kembali. فإنا نستودعك كل خير آتيتنا. Kami menitipkan untuk engkau menjaga segala kebaikan itu untuk kami kelak. فكن لنا حافظا يا خير مستودع. Jadikanlah Engkau, wahai Allah, penjaga kepada kami, sesungguhnya Engkau sebaik-baik yang menjaga. نسألك لنا ولهم من خير ما سألك من عبدك نبيك سيدنا محمد، ونعوذ بك من شر ما استعاذك من عبدك نبيك سيدنا محمد. وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. والحمد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل منا بسر الفاتحة إلى حضرة Fatihah.